6. B, 14. B, 8. I, 22. 6. G, 46. I, 26. G, 55. B, 7. N, 39. N, 41. N, 32. B, 6. O, 65. G, 52. I, 23. N, 40. N, 33. N, 43. G, 56. O, 63. N, 34. G, 57. G, 54. G, 58. I, 24. O, 23. 21. Boom! All right, no way you beat that. Hey, Piola didn't get me.